Hello guys, welcome to my channel. Sebelum tu, jangan lupa untuk like and subscribe channel Arifzak Langkawi, okay? Subscribe itu percuma guys, cuma tekan je. Thank you, selamat menonton. Okay, bertemu lagi saya Arifzak Langkawi. Ni sama Datuk Din. Godrik 5 kilo. Ini hari agak mendung hujan. Okey. Insya-Allah kan tak ada apa kot. Tak semua selamat. Ni kita nak pi kita tengok lah ni jenah. Okey baik no. Sangkap. Satong. Sungai Kuah. Banggi yo, banggi, banggi. Okey baik. Jumpa. Nampak selepas ni. Oh dia, Cikgu Hashim. Ha. Ah. Bukan pala lubang. Pala lubang. Ha. Ni Master Pait. Oh dah. Cikgu It. Walama. Ni tu umpan kita ni. Ha. Dah. Mungkin 200 ada beli. Aduh. Thank you.
Alhamdulillah. Double strike. Wah, anu. Anu, oi. Oh. Ini betong ah yang dari dulu kan ni. Ah. Oi. Oi. Oh, bro. Jauh lagi. Hei. Rakam. First Bangla. Oh lama. Tak sia-sia pasang Bangla.
kau tu. Mungkin betul. Itu review semua tu. 11 ribu view lah.